Abe? Oh, Abe. Gimana pula orang tua ni? Senyap je ni. Cepatlah weh. Lembu dalam kandai tak waktu tubik lagi tu. Pucuk tengah, pucuk ubi. Sedap makan cicuh budu. Sakit pinggir, lenguh seni. Dok hijau semacam, tak dok beradu yai. Jangan dimen, kau demo soge,
abang duk sayang. Jangan tuduh macam-macam, kalau jodoh tak boleh nak lari adik